Alamak, cuaca dah mendung. Dah hujan, nasib baik bawa payung. Cepat-cepat ni nak kena ke konti ni. Ada lupa air. Kereta, lajunya kereta. Allah, habis basah. Macam mana ni nak pergi didik TV? Baju dah lah bawa sehelai ni saja. Aduh, habis basah. Macam pula, lupa bawa payung. Cikgu, cikgu kenapa ni cikgu? Apa jadi dengan baju cikgu ni? Habis basahlah Nisa. Tak tahulah macam mana ni. Tadi karakter, ada kereta tu, dia lalu, lompat air, dia laju je tau. Sepatutnya kereta kalau nampak lompat air dan pejalan kaki, kenalah bawa berhati-hati dan perlahan. Betul. Dah basah baju cikgu. Tapi tak mengapa, kejap. Saya pula lupa bawa payung. Cikgu. Saya ada tuala. Saya bagi dekat cikgu. Boleh bantu cikgu untuk keringkan baju cikgu. Nanti boleh pergi ke didik TV. Boleh cikgu ya? Terima kasih. Sama-sama. Didik TV KPM. Assalamualaikum semua. Hai, anda sedang menonton saluran Didik TV KPM bersama saya Nisa K. Kali ini untuk slot tahap 1 ada sesuatu yang sangat-sangat menarik untuk kita sama-sama pelajari. Sebelum itu, Nisa nak ingatkan kepada semua yang menonton kami di rumah, jangan lupa untuk jaga SOP dan patuhi peraturan yang telah ditetapkan. Kalau keluar, jangan lupa pakai pelitup muka dengan kemas dan baik, pakai yang bersih, jangan melebihi penggunaan selama 8 jam dan jaga penjarakan fizik ke 1 meter atau lebih. Kerap cuci tangan menggunakan air dan sabun atau gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda. Yang penting kita jaga diri kita, kita jaga orang sekeliling kita. Kita pasti boleh menang melawan pandemi ini yang mana kita telah pun memasuki fasa endemik. Baiklah, Nisa pun tak nak berbicara dengan lebih lanjut. Adik-adik di rumah pastinya sudah bersedia di kaca televisyen masing-masing untuk sesi kita pada hari ini. Jom kita berkenalan terlebih dahulu dengan guru yang akan bersama-sama dengan kita. Kita saksikan. Baiklah murid-murid semua, jom kita persilakan Cikgu Tun Azlina untuk bersama-sama dengan kita di slot tahap 1. Silakan Cikgu. Hai, selamat datang ke Didik TV. Lama Cikgu, murid-murid di rumah semua. Iya, anak-anak di rumah semua. Selamat berjumpa lagi dengan Cikgu Tun Azlina. Ya, Cikgu Tun. Saya fikir murid-murid di rumah sudah tidak asing dengan Cikgu Tun. Tetapi mungkin kita ada murid-murid yang menjadi penonton baru kita di saluran Didik TV. Saya nak minta Cikgu Tun untuk perkenalkan diri Cikgu kepada semua yang menonton. Silakan Cikgu. Assalamualaikum dan salam sejahtera anak-anak. Cikgu Tun, nama penuh Cikgu Tun, Cikgu Tun Azlina binti Lukman alias Wan Lukman dari negeri Terengganu. Cikgu mengajar di Sekolah Kebangsaan Bukit Payung, Marang, Terengganu. Dan saya cikgu suka sudah negeri Terengganu, cikgu. Iya, makan keropok leko. Makan keropok leko. Okey, lepas tu cikgu pula dah mengajar selama 28 tahun dan sekarang cikgu adalah guru penolong kananku kurikulum di sekolah tersebut. Baiklah, terima kasih Cikgu Tun kerana sudi bersama-sama dengan kita pada hari ini. Murid-murid di rumah semua pastinya kalau nampak Cikgu Tun kat kaca TV, wah, terujanya nak belajar apa hari ini. Hari ini adik-adik semua, kita akan memasuki slot tahap 1 bagi mata pelajaran sains. Tengok di hadapan saya ni ada banyak bahan-bahan yang menarik. Apa agaknya kita nak lakukan? Tetapi sebelum itu, kita nak persilakan murid-murid ini akan bersama-sama dengan kita di slot kita pada hari ini. Jadi jom kita persilakan adik-adik semua. Hai. Wah.
semuanya bersemangat dan ditemani oleh ibu bapa atau penjaga masing-masing. Hai adik-adik. Hai, jadi jom semua. Kita nak berkenalan dengan mereka. Kita ada murid-murid dari 3 buah sekolah berbeza, iaitu SK Bukit Payung Marang Terengganu, SK Darul Iman Pengkalan Berangan Marang Terengganu dan SK Tok Randok Ajil Terengganu. Jadi jom kita nak mulakan dengan adik Ziara. Sila perkenalkan diri anda. Silakan adik Ziara. Hai Kak Nisa, hai Cikgu, hai Tuan Guru Malaysia. Saya Ziara Nasya binti Muhammad Zulfi dari SK Bukit Payung. Umur saya 7 tahun. Boleh panggil saya Ara. Hashtag Ara Comel. Ara School Science. Hashtag Ara Comel. Terima kasih Ara. Kemudian kita ada Putri Zara. Silakan Putri Zara perkenalkan diri anda. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum Kak Anissa. Hai Waalaikumsalam. Kawan. Semua, nama saya Putri Zara Jalisha binti Muhammad Syamuddin. Kawan-kawan boleh panggil saya Putri. Terima kasih Putri. Kemudian kita ada rakan yang bernama Haifa. Silakan Haifa. Assalamualaikum. Hai Cikgu. Hai Kak Anissa. Nama saya Haifa Idina binti Muhammad Helmi. Boleh panggil saya Haifa. Saya dari SK Bukit Payung Terengganu. Umur saya 7 tahun. Haifa suka sains. Ara comel. Comel semua. Baiklah, kita ada Irdina. Silakan Irdina perkenalkan diri anda. Assalamualaikum. Hai Kak Nisa. Hai Cikgu Tu. Kawan-kawan semua di rumah. Saya Nur Edina Maisara binti Muhammad Sukri dari Sekolah Kebangsaan Bukit Payung Marang Terengganu. Umur saya 8 tahun. Boleh panggil saya Maisara. Maisara suka sain. Hashtag sain is awesome. Terima kasih Maisara. Maisara, hashtag sain is awesome. Kemudian kita akan berkenalan dengan Kaulah Amani. Silakan Kaulah Amani. Assalamualaikum Cikgu Tun. Assalamualaikum Kak Nisa. Waalaikumsalam. Kawan-kawan seluruh Malaysia. Nama saya Kaulah Amani binti Muhammad Syafi'i. Saya dari Sekolah Rendah Islam Darul Iman Pengkalan Berangan Marang Terengganu. Umur saya 8 tahun. Boleh panggil saya Amani. Hashtag saya suka sains. Terima kasih Amani. Hashtag saya suka sains. Terbaik. Dan terakhir sekali kita ada Amira Rauda. Silakan Amira Rauda. Assalamualaikum semua. Hai Cikgu, hai Kak Nisa, hai kawan-kawan semua. Nama saya Amira Rauda binti Azhar. Boleh panggil saya Mira. Saya dari SK Terando. Umur saya 8 tahun. Selamat berkenalan semua. Hashtag Sain Best. Terima kasih semua. Itu dia keenam-enam murid-murid dari Terengganu. 3 buah sekolah yang berbeza. Jadi saya pasti hari ini semuanya bersemangat dan bersedia. Adik-adik di Google Meet kalau dah bersedia dan bersemangat untuk mulakan sesi kita pada hari ini, boleh tak bagi Kak Nisa double thumbs up atau thumbs up berganda? Boleh tak? Macam ni. Yeay. Nampaknya semuanya bersemangat dan bersedia. Diharapkan murid-murid di rumah pun turut bersedia. Kalau ada perlukan buku nota ataupun apa-apa peralatan yang bakal kita gunakan, jom kita sama-sama bersedia. Dan saya nak tanya Cikgu Tun, apa yang kita nak pelajari untuk slot tahap 1 mata pelajaran sains kita pada hari ini, Cikgu? Oh, kita nak belajar tentang penyerapan kebolehan objek menyerap air. Jadi, anak-anak, ini adalah mata pelajaran tahun 1. Sains tahun 1. Jadi jika murid-murid semua, anak-anak murid cikgu semua dekat seluruh Malaysia ni, jika ada buku teks kat rumah tu, kita buka muka surat 71 sehingga 80. Okey, jadi anak-anak bersedia ya. Apa yang kita nak pelajari hari ini ialah berkenaan dengan penyerapan. Apa objektif kita? Nak tahu objektif tak? Okey. Objektif kita supaya murid dapat mengenal pasti 4 objek yang boleh menyerap air dan 4 objek
yang tidak boleh menyerap air semasa kita jalankan penyiasatan. Wow. Nisa nak buat penyiasatan tak? Saya nak menyiasat. Jadi murid-murid di rumah, jom kita nak menyiasat sama-samalah hari ini. Jadi kena sediakanlah bahan terlebih dahulu. Tapi boleh, kalau tak ada banyak pun, murid-murid tak ada banyak banyak alatan pun boleh capai je apa yang ada. Ya, okay. Boleh cikgu. Betul. Okey, yang kedua, objektif kita yang kedua, kita boleh dah kita buat penyiasatan kan. Ya. Kita kenalah kelaskan objek ni berdasarkan keupayaan bahan menyerap air. Baik. Lepas tu objektif kita yang ketiga pula iaitu memerihal keupayaan tiga objek menyerap air berdasarkan jenis bahan tersebut. Nak buat lagi penyiasatan. Wah, hari ini saya akan jadi penyiasat berjaya lah dengan murid-murid semua. Anak-anak murid cikgu kat rumah pun mestilah bersedia juga. Betul. Dengan nak buat apa ya? Betul. Dan seterusnya yang keempat, menyatakan tiga kepentingan objek yang boleh menyerap air dan tidak boleh menyerap air. Tiga lagi tidak boleh menyerap air. Apa kepentingan objek ni menyerap air? Dan satu lagi, kita nak mereka cipta satu bahan berdasarkan kebolehan menyerap air. Nisa, seronok tak rasanya? Seronok. Sebab hari ni kita nak menyiasat, kita nak belajar, kita nak reka cipta. Saya tak sabarlah Cikgu Tu. Akhir sekali, kita nak menyanyi. Menyanyi. Jadi murid-murid di rumah pastinya semua dah tak sabar-sabar. Murid-murid di Google Meet pun tak sabar-sabar. Tetapi sebelum itu Cikgu, jom kita berhenti rehat seketika, kembali selepas ini di Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Murid-murid semua, murid-murid di rumah, jom. Kita dah kembali ke Didik TV KPM untuk slot tahap 1 bagi mata pelajaran sains, dan topik kita hari ini sangat-sangat menarik kerana kita nak belajar berkenaan dengan keupayaan bahan menyerap air. Cikgu Tun ada sebutkan sebentar tadi, kita nak belajar apa bahan-bahan yang boleh serap air. Kita nak menyiasat, kita nak mereka bentuk dan kita nak menyanyi. Jadi jom kita teruskan sesi kita. Silakan Cikgu Tun. Iya, sebelum tu boleh tak cikgu nak sasi? Boleh. Saya dah letak wawal dekat situ. Dia pembasmi kuman. Sebab sebelum kita mulakan apa-apa aktiviti, murid-murid semua, jangan lupa jom kita nak sanitasi tangan. Silakan cikgu, saya jemput cikgu. Dan di tangan Nisa, Nisa ada bawa yang bersaiz poket yang senang bawa ke mana-mana. Ya, betul. Sebab kita pun kena jaga penjarakan fizikal. Botol ni besar sangat nak letak dalam dalam tas tangan kan. Betul tu cikgu. Kita bawa botol yang kecil tu. Anak-anak pun sama. Kita dah sedia. Anak-anak murid cikgu pun sama ya. Bawa botol sanitasi tu di mana-mana. Di mana-mana saja. Baiklah, jom cikgu, apa yang kita nak lakukan? Aktiviti pertama kita cikgu. Okey, kita nak buat penyiasatan tau. Kita nak buat penyiasatan. Penyiasatan yang pertama, anak-anak perlukan, anak-anak murid cikgu perlukan. Nampak tak ni? Ini adalah botol yang ada cecair berwarna. Kenapa cikgu letak air ni? Cikgu letak warna. Kenapa ya? Kenapa cikgu? Nisa tahu tak kenapa cikgu nak letak warna? Kalau saya betul cikgu, kalau saya salah maafkan saya ya. Tak apa. Bila kita gunakan cecair yang berwarna, kita dapat dapat lihat dengan lebih jelas. Sekiranya air ini diserap masuk ke bahan-bahan tertentu. Betul cikgu? Pandai, betul. Lepas tu kita ada 8 objek. Yang pertama ialah sapu tangan. Kita ada kapas. Kita ada buku nota. Kita ada pemadam. Kita ada duit shilling. Kita ada
klip kertas dan juga kita ada tisu dalam kotak tu. Baik. Dan mainan plastik. Jadi kita ada air berwarna dan penitis. Penitis ni nak guna untuk apa pula Nisa? Penitis ni untuk kita titiskan air tu supaya kita tak adalah guna terlalu banyak cikgu. Betul. Jadi anak-anak murid cikgu kat rumah tu dah bersedia belum nak jalankan penyiasatan ni? Murid-murid cikgu kat rumah tu dah bersedia belum nak jalankan penyiasatan ni? Kalau dah bersedia buat macam ni. Bersedia. Siapa yang boleh jawab soalan nanti kita akan bagi ganjaran. Sebab saya tengok ada smiley di sini. Nisa pun tak sabar-sabar. Nisa pun nak jugalah ganjaran. Cikgu boleh? Boleh. Yeah. Tapi nama Nisa tak ada pula kat situ. Cikgu tak apa. Nanti saya ingat dalam hati je cikgu. Berapa ganjaran yang Nisa dapat. Okey, bagus. Nanti siapa yang dapat jawab soalan, dia akan dapat ganjaran. Baik. Ya, Nisa boleh tolong tampal tak kalau nanti dia anak murid cikgu ni, dia dah jawab soalan, lepas tu Nisa bagi ganjaran. Boleh cikgu, tak ada masalah. Nisa bersedia. Jom kita buat penyiasatan bersama-sama. Baik, cikgu. Mula-mula kita titiskan. Nisa ambil satu. Baik. Cikgu ambil satu. Silakan cikgu. Nisa cuba titiskan. Ya. Mula-mula kita ambil dekat tisu dulu. Tisu yang ini cikgu ya? Tisu. Murid-murid di rumah, bahan-bahan yang ada di hadapan kita ni Nisa percaya mudah didapati. Di sekeliling rumah. Atau capai je apa-apa yang ada di hadapan. Okey, Kak Nisa ada tisu. Kemudian saya kena titiskan cikgu ya? Ya, titiskan. Murid-murid di Google Meet tengok tak Kak Nisa buat, takut tersalah nanti. Murid-murid di Google Meet pun, murid-murid kat rumah pun boleh buat bersama-sama. Ketat pula cikgu. Dia kena. Okey, dah dapat dah. Okey, saya akan titiskan kat atas tisu cikgu ya. Iya. Okey, jom. Satu, dua. Wah. Tiga. Adik-adik dapat lihat tak? Mana air-air itu pergi, cikgu? Mana pergi air itu? Apa yang telah berlaku ini, cikgu? Apa yang telah berlaku tu? Saya rasa air berwarna ini diserap ke dalam tisu ni, cikgu. Amira. Ya. Cuba Amira tengok apa yang berlaku pada kertas tisu Amira. Amira, macam mana Amira? Basah. Okey, Kaula Amani macam mana? Apa yang berlaku pada Kaula Amani? Apa yang berlaku pada tisu Kaula Amani? Basah ke? Basah. Okey. Basah. Masing-masing jawab basah. Yeah. Okey. Yang lain? Ara. Macam mana Ara? Ara comel. Hashtag comel. Apa yang berlaku pada Ara? Oh, Ara tunjuk. Basah. Semua jawab basah. Saya rasalah tisu saya, cikgu. Cikgu. Basah. Tisu ni tadi kering, sekarang dia dah basah. Sebenarnya semua objek yang terkena air semuanya basah. Tapi bezanya dia boleh serap air ke dia tak boleh serap air. Semua objek yang terkena air memang basahlah. Jadi pada pendapat murid-murid cikgulah, objek ini menyerap air ke tak menyerap air? Putri? Menyerap air. Menyerap air. Cuba kita buat yang lain pula. Pandai. Okey, kita buat yang lain pula. Duit shilling. Siapa tadi jawab menyerap air? Betul lah jawapan dia, cikgu. Menyerap air tadi. Kita nak bagi ganjaran sekarang ke atau sebentar lagi? Boleh sebentar lagi. Okey, nanti kita tengok duit shilling pula. Tadi siapa jawab menyerap siapa air tadi? Siapa jawab menyerap air tadi? Lupalah. Maisara. Jadi Kak Nisa beri satu senyum kepada Maisara. Tahniah. Okey, kita nak buat penyiasatan yang kedua, kita guna duit shilling pula. Boleh cikgu? Duit shilling pula ya cikgu. Okey. Okey. Di tangan Nisa ada duit shilling. Oh, jatuh. Ini duit shilling yang Nisa dapatkan tadi beli air. Okey, ada duit shilling. Kemudian lepas tu kita titiskan macam tadi juga. Titiskan ke atas. Kita alas dululah pakai tisu. Cikgu, terima kasih cikgu. Saya nak alaskan. Okey, murid-murid di rumah, kalau ada duit shilling, alaskan dengan kain ke tisu ke? Supaya tangan kita pun tak basah. Okey, saya akan cuba ya. Titis. Titis lagi.
Dia macam kertas tisu tu tak? Dia tak macam kertas tisu tu, cikgu. Saya dah titis banyak dah ni. Macam tu je, cikgu. Saya masih boleh nampak titisan air. Bagaimana dengan murid-murid di rumah? Kertas tisu. Macam mana penyiasatan Haifa? Haifa, cuba tengok duit shilling Haifa. Dia serap air tak, Haifa? Tak serap air. Okey, jomlah kita terus titik pada objek-objek yang lain. Boleh, cikgu. Kita nak guna objek apa, cikgu? Okey, kita titis atas klip kertas, atas tuala, lepas tu atas kertas nota dan akhir sekali atas kapal. Baik, jom semua kita titiskan ke atas. Macam mana ni, cikgu? Nampaknya tisu je yang basah ni. Putri, macam mana penyiasatan Putri? Klip kertas tu serap air ke tak serap air, Putri? Tak serap air, pandai. Okey, kita pergi kepada... Saya ada kapas, cikgu. Kapas. Baik. Saya akan gunakan kapas yang berbentuk segi empat tepat ni. Dan titiskan air berwarna padanya. Kita titik banyak sikitlah nak nampak. Macam mana? Murid-murid di rumah, kalau gunakan kapas, apa akan terjadi? Menyerap air. Pandailah siapa yang jawab tu menyerap air tu. Kaulah Amani ke? Ya, pandai. Tahniah. Kita nak bagi ganjaran. Dekat Kaulah Amani. Okey, kita satu senyum untuk Amani. Tahniah. Okey, kita pergi pada mainan plastik pula. Boleh. Mainan plastik yang ini, cikgu, ya. Okey, saya akan titiskan jom murid-murid semua yang di rumah. Kalau tak ada mainan plastik macam ni pun, apa-apa mainan berbentuk yang menggunakan bahan plastik pun boleh. Ya. Okey. Baik. Mainan plastik ni basah, cikgu, tapi saya boleh nampak titisan airnya, cikgu. Ya. Macam mana mainan plastik tu? Tidak menyerap air. Siapa jawab tu? Tidak menyerap air. Ya, siapa yang jawab tidak? Wah, Putri, bagi ganjaran kita kepada Putri. Kita nak bagi ganjaran pada Putri. Ya, tidak menyerap air, pandai. Okey. Seterusnya kita pergi kepada kertas nota. Kertas nota. Memandangkan saya tak nak basahkan seluruh buku nota ni, saya akan ambil sehelai kertas buku nota. Boleh, cikgu, ya? Okey. Ini sehelai kertas dari buku nota. Jom semua, kita sama-sama, murid-murid di rumah pun. Kita sama-sama titiskan air berwarna. Jatuh pula airnya. Okey. Titiskan lagi. Apa yang berlaku pada kertas buku nota masing-masing? Dia menyerap air. Tapi betul, dia menyerap air. Betul, dia menyerap air. Pandai. Semua jawab serentak. Semua jawab. Jadi kita nak bagi ganjaran. Nampaknya, cikgu, saya rasa semua layak mendapatkan ganjaran. Ya, kerana mereka semua sungguh aktif menjawab soalan. Ya, jadi kita bagi senyum pada semua. Haifa dapat. Ya. Mira dapat. Kita bagi Amani. Dapat. Kemudian Maisara pun dapat. Ara pun dapat. Dan Putri. Sekarang semua dah ada ganjaran lah. Betul. Tahniah. Okey, selepas kita buat penyiasatan, jom kita nak kumpulkan objek ni kepada dua kumpulan. Dua kumpulan, cikgu? Ya, betul. Okey, pada pendapat Ara lah, siapa kita nak kumpulkan kepada kumpulan yang pertama? Nak kumpulkan apa? Yang sama ciri-cirinya. Yang sama ciri-cirinya. Siapa ciri-ciri? Siapa yang sama ciri? Kertas nota. Okey, lagi. Sapu tangan. Okey, cikgu guna sini. Cari kertas nota. Tisu. Okey, kejap ya. Boleh, cikgu? Sapu tangan. Okey, sapu tangan. Lagi.
Tisu kejap cikgu cari lagi. Tisu lagi. Saya rasa saya nak bantu cikgu lah. Boleh cikgu? Boleh. Saya akan pergi ke sana cikgu. Kertas nota lagi. Kertas nota, baik. Kita menjaga jarakan. Maaf. Ya. Berbola kapas. Berbola kapas. Ada empat. Di tangan Nisa ada duit shilling murid-murid. Jadi maknanya dia sama kumpulan dengan yang sebelah sana atau tidak? Tidak. Mana okey. Kita buat kumpulan barulah dekat sini ya cikgu. Boleh. Ada duit shilling. Siapa lagi dalam kumpulan duit shilling, Mira? Pemadam. Pandai pemadam. Kertas. Baik, tadi ada yang sebut pemadam. Dan ada mainan plastik. Ya, betul. Mainan plastik. Kita kumpulkan kepada dua kumpulan. Kumpulan sapu tangan ni, tisu, kertas nota, berbola kapas ni, apa ciri-cirinya ya? Boleh menyerap air. Kalau kumpulan yang dengan cikgu tu menyerap air, dengan Kak Nisa ni, menyerap atau tidak menyerap air? Tidak menyerap air. Jadi nampak tak? Kita sedang mengelaskan objek kepada dua kumpulan. Iaitu objek yang boleh menyerap air dan objek yang tidak boleh menyerap air. Wah, berikan tepukan untuk diri sendiri semua yang di rumah. Tahniah. Cikgu rasa kalau saya percaya cikgu murid-murid di rumah pun turut sama mengelaskan bahan-bahan yang kita ada kepada dua kumpulan ini. Jadi mereka di rumah pun Kak Nisa bagi bintang boleh cikgu? Boleh. Banyak bintang. Tahniah. Banyak bintang. Bagus. Kita akan beri semua murid-murid di Google Meet juga ganjaran. Tetapi sebelum itu kita nak berhenti seketika cikgu. Kita akan sambung aktiviti kita, penyiasatan kita dan aktiviti yang lain selepas ini. Jangan ke mana-mana. Kembali di DTV KPM. DTV KPM. DTV KPM. Baik, kita tampakkan semua ganjaran yang kita dah beri pada murid-murid tadi. Hai semua, selamat kembali ke DTV KPM untuk slot tahap 1 bagi mata pelajaran sains. Takut salah pula mata pelajaran. Kita tadi dah buat aktiviti kan cikgu? Kita lihat bahan-bahan apa yang menyerap air dan tidak menyerap air. Jadi apa aktiviti kita seterusnya cikgu? Saya tak sabar nak beri lebih ganjaran kepada murid-murid kita dan murid-murid di rumah. Okey, sekarang kita buat aktiviti kedua iaitu yang mana menyerap air lebih banyak. Okey, mula-mula kita kena potongkan surat khabar mengikut saiz yang sama dengan tisu, kain dan juga tisu dapur, kain dan juga surat khabar mengikut saiz yang sama besar. Boleh cikgu? Ya, lepas tu kita lekatkan pada lidi. Lidi seperti ini. Nampak tak tu? Lepas tu bila dah lekat pada lidi, kita pun rendam di dalam air berwarna kan cikgu? Anak-anak murid cikgu kat rumah pun dah buat belum penyiasatan ni? Semuanya dah sediakan. Semua tunjuk anak-anak murid cikgu kat rumah, semua tunjuk apakah dapatan penyiasatan ni? Saya tengok. Siapa yang serap air paling banyak? Ara, yang mana serap air paling banyak? Tisu. Mira, yang mana menyerap air paling sedikit, Mira? Surat khabar. Okey. Sekarang cikgu rasa kita nak jawab soalan lah. Boleh, jom cikgu. Okey, daripada penyiasatan kita ni, objek manakah mempunyai kebolehan menyerap air yang paling tinggi? Haifa rasa yang mana? Yang mana menyerap air yang paling tinggi, Haifa rasa? Tisu dapur.
tisu dapur. Betul cikgu? Betul lah. Betul. Okey, kenapa tisu dapur menyerap air paling tinggi, kebolehan menyerap air paling tinggi, Aifa? Kenapa? Kerana tisu dapur menyerap air paling banyak. Ya, betul. Yeah. Pandai bagi. Jadi, dua ganjaran. Dua ganjaran pada Aifa. Okey, yang kedua, kaulah Amani. Objek manakah yang mempunyai kebolehan menyerap air paling rendah? Surat khabar. Surat khabar. Okey, kaulah Amani cakap surat khabar mempunyai kebolehan menyerap air paling rendah. Ya. Mengapa kaulah Amani? Kenapa ya? Kerana surat khabar menyerap air paling sedikit. Pandailah. Kalau kita nak susunlah, kalau kita nak susun. Ara boleh susun tak daripada dia serap sikit air kepada serap paling banyak, air. Ara boleh susun tak? Surat khabar kain tisu dapur. Surat khabar menyerap air paling sedikit. Lepas tu kain. Akhir sekali tisu dapur. Ya, sebab apa ya Ara susun macam tu? Sebab surat khabar paling sedikit serap air. Lepas tu kalau tisu dapur paling banyak. Pandai. Okey, Puteri. Kalau susun daripada yang paling sikit serap air kepada yang paling banyak pula. Yang paling banyak serap air kepada yang paling sedikit serap air. Puteri rasa yang mana ya? Tisu, kain, surat khabar. Tisu, kain, surat khabar. Kenapa tisu dulu? Sebab tisu paling banyak menyerap air. Baik. Bagus, pandai. Okey. Dah kita buat benda semua penyiasatan ni. Jom kita tengok apa kepentingan bahan menyerap air ni. Baik, cikgu. Saya pun dah berikan ganjaran kepada kawan-kawan kita tadi yang memberikan jawapan yang betul. Okey, cuba murid-murid tengok semua. Yang pertama, orang buat apa ni? Aifa rasa orang buat apa ni, Aifa? Mengelap cermin. Okey, cermin tu kenapa perlu dilap? Aifa rasa. Kerana tingkap itu kotor. Jadi dia pakai apa untuk untuk lap tingkap tu? Kain. Dia pakai kain. Kenapa dia tak pakai plastik ya? Plastik tak serap air. Jadi boleh tak nak keringkan tingkap tu kalau guna plastik? Tak boleh. Cikgu Tun, Aifa dapat jawab dengan baik. Jadi berapa senyum kita nak bagi untuk ganjaran Aifa? Kita bagi dua. Dua senyum. Okey, Amira. Cuba Amira tengok. Orang pakai apa ni, Amira? Tuala. Orang pakai tuala. Tengok betul-betul orang pakai tuala ke tu? Ini yang cikgu pegang tadi, awal-awal tadi. Payung. Pakai payung. Kenapa dia pakai payung ni? Hujan. Okey. Payung ni menyebabkan badan kita macam mana? Kering. Basah tak kalau pakai payung, Mira? Badan kita basah tak? Kena hujan tak? Tidak. Okey, kenapa kenapa bila pakai payung badan kita tak kena hujan? Jadi maksudnya payung ni sifat dia apa? Tidak menyerap air. Tidak menyerap air. Pandai. Tahniah, Mira. Jadi, okay, dah kita tahu kan kepentingan objek yang tidak menyerap air. Jom kita tengok seterusnya. Maisara cuba tengok gambar ni. Maisara. Apa yang Maisara nampak?
Apa yang Mai Sarah nampak ya? Cawan. Cawan, gelas. Okey. Dalam gelas tu ada apa? Ada air. Ada air. Air ni tumpah tak? Tidak. Tidak. Okey. Gelas ni boleh tak menakung air? Boleh. Boleh. Kenapa boleh. Gelas ni boleh menakung air, Mai Sarah? Kerana dia tidak menyerap air. Bila dia tidak menyerap air, apa yang berlaku kepada air tu? Air tidak tumpah. Ya, betul. Air betul. Tidak tumpah. Pandai. Jadi, Mai Sarah pun dapat ganjaran. Kita bagi dua senyum. Tahniah. Okey. Kita nak reka ciptalah pula. Wah, kita nak reka cipta apa, cikgu? Seronoknya. Nampak tak kat depan cikgu ni ada apa? Saya nampak. Kawan-kawan, di hadapan Cikgu Tun, Kak Nisa nampak ada bekas pensel yang sangat cantik. Ada warna biru, ada warna merah. Kita nak buat bekas pensel ke Cikgu? Iya. Apakah sifat bekas pensel ni, Nisa rasa? Bekas pensel ini menggunakan bahan plastik. Bahan plastik tidak menyerap air. Jadi, alat tulis kita akan terlindung di dalamnya. Betul, Cikgu? Betul. Pandai, ganjaran Nisa. Untuk Kak Nisa. Iya, betul. Ganjaran untuk Kak Nisa. Okey, sekarang kita reka boleh tak? Boleh, Cikgu. Tetapi sebelum itu, apa bahan-bahan yang murid-murid perlukan? Jadi, murid-murid di rumah tengok apa bahan-bahan yang adik-adik perlukan untuk kita reka cipta bekas pensel ini. Okey, yang pertama, murid-murid di rumah perlukan plastik. Plastik. Okey, plastik yang pelbagai warna. Okey, lepas tu perlukan ni. Ni kita panggil tu pen marker dawat kekal. Ya, pen marker dawat kekal. Baik. Selepas tu kita perlukan apa? Kita perlukan pita sisi berganda. Baik, pita sisi berganda. Pita sisi berganda dan akhir sekali kita perlukan gunting. Gunting. Peringatan kepada murid-murid di rumah, adik-adik semua, sekiranya adik-adik nak gunakan gunting atau peralatan yang tajam untuk tujuan memotong, berhati-hati atau lebih baik minta bantuan penjaga atau ibu bapa atau abang dan kakak kerana kita tak nak terjadi perkara yang tidak diingini kepada adik-adik. Dalam pada kita berseronok, lakukan aktiviti, jaga keselamatan semua, okey? Ya, nampaknya mereka semua dah bersedia ya, murid-murid semua di Google Meet. Tetapi murid-murid di rumah ada yang masih mencari-cari. Cikgu, apa bahan-bahan yang kita perlukan ni? Kak Nisa pun nak kena pilih memilih dululah. Kertas yang saya nak, boleh tak cikgu saya dapatkan kad plastik berwarna kuning? Kuning. Warna kegemaran boleh. Kak Nisa warna kuning. Boleh tak kita lihat murid-murid di Google Meet? Apa warna apa pilihan adik-adik semua? Boleh tak tunjukkan? Semuanya guna kad plastik warna apa? Wah, kita lihat Haifa ada warna oren, Putri ada warna merah, ada yang gunakan warna biru, ada yang warna kuning lah sama macam Kak Nisa. Okey. Ziara. Mula-mula kita bahagikan. Bahagikan. Sama banyak. Baik. Okey, sama banyak. Kita bahagikan sama banyak. Saya lipat dua lah ya, cikgu. Ya, lipat tiga saya. Lipat tiga. Okey, baik. Dia kena lipat tiga. Sama banyak. Bahagi kepada tiga sama banyak. Baik. Okey. Selepas kita bahagikan sama banyak. Okey, yang paling hujung ni, hujung ni kita lipat. Lipat jadi dalam. Macam bentuk segitiga lah cikgu. Ya. Kemudian, kita ambil pita sisi berganda untuk kita lekatkan di sini. Di hujung ni. Okey, dan selepas itu kita tutup. Kita jangan letak dua-dua tau pita sisi berganda. Baik. Letak pada yang kat luar. Baik cikgu. Okey. Letak di luar saja. Okay, saya dah lipat sisi kita. Baiklah, sementara murid-murid di rumah semua nak lipat-lipat dulu, nak letakkan pita pelekat berganda. Kita akan berhenti seketika. Jumpa anda selepas ini dengan hasil reka cipta masing-masing di Didik TV KPM. Kemudian letak gambar. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali menonton Didik TV KPM untuk mata pelajaran sains tahap 1. Sekarang Kak Nisa dah siapkan bekas pensel Nisa. Tadi kertas kuning Kak Nisa,
Nisa tak sengaja rosakkan. Terpaksa tukar warna tapi cantik juga. Cantik tak cikgu? Cantik. Warna merah lagi. Ada love-love lagi. Ada hiasan-hiasan lagi. Ada hiasan. Sebelum tu cikgu tu tak sempat lagi nak siapkan. Cuma cikgu tu nak bagi tahu yang ni adalah tapaknya. Tapak dia mesti sama besar untuk kita tutupkan dia supaya dia tak jatuh. Baik cikgu. Objek-objek yang kita letak kat atas tu tak jatuh. Kemudian dah ada tapak mesti nampak tak ni cikgu potong macam ni untuk dijadikan sebagai penutup. Jadilah macam ni adik-adik ya. Cikgu letak pita sisi berganda pada atas tu. Betul. Boleh pasangkan. Murid-murid di rumah boleh tunjukkan hasil kerja masing-masing tak? Siapa nak dah siap belum? Buka pensel. Murid-murid cikgu kat rumah tu dah siap. Wah, cantiknya masing-masing. Haifah, Mira, Maisara, Putri, Kaulah Amani. Ziara pun cantik penuh hiasan-hiasannya. Jadi kita telah pun berjaya menghasilkan bekas pensel. Sebelum kita nak pergi selanjutnya, cikgu rasa kita dah nak sampai penghujung ni. Itulah cikgu. Jom kita tengok dulu penyelesaian masalah ini. Jom sama-sama kita saksikan. Aduh, lapangnya. Baik, saya makan dulu. Ada air tumpah dah. Macam mana saya nak lap ni? Saya nak pakai apa ya? Tisu ke? Surat khabar ke? Tuala dapur atau plastik ya? Apa yang perlu dilakukan ya cikgu? Ya, air tumpah atas meja banyak. Okey, Amani rasa nak pakai apa ya Amani? Tuala dapur. Tuala dapur. Tuala dapur. Okey, Putri rasa nak pakai apa ya Putri? Ya. Tuala dapur atau tisu. Tuala dapur atau tisu. Ara, Ara rasa kita boleh tak pakai mop? Nak mop ke atas apa? Ke atas meja. Meja tu. Ara rasa. Tak boleh. Tak boleh, tapi mop tu boleh menyerap air tau Ara. Kenapa Ara tak nak pakai mop tu ke atas meja? Tak elok duduk atas meja. Betul lah, tak sopan. Ya, kerana mop digunakan untuk membersihkan lantai. Jadi murid-murid pun sama kat rumah tu. Kalau kita nak pakai apa-apa pun kita mesti bersesuaian lah Kak Nisa. Betul tu cikgu. Jangan pakai mop, tiba-tiba nampak air tumpah terus pakai mop kat atas meja. Kan mop tu kan biasanya kita guna kat lantai. Betul cikgu. Jadi kita kena guna objek lain lah, alat-alat yang lain lah. Contohnya tuala dapur, kita ada tisu dapur untuk mengelap air yang tumpah di atas meja. Betul tu, cikgu tu nampaknya murid-murid di Google Meet semua dah menyiapkan bekas pensel dan mereka dapat menjawab dengan baik untuk penyelesaian masalah kita. Berapa banyak ganjaran yang kita nak beri kepada rakan-rakan kita ni cikgu? Kita bagi semuanya dua. Dua. Dua senyum. Semua dapat senyum. Yeay. Kak Nisa pun ambil sekeping terus. Semua ganjaran Kak Nisa punya. Wah, semuanya dapat senyum. Semuanya dapat banyaklah cikgu. Semua dapat ganjaran. Tahniah murid-murid di rumah pun. Saya percaya semuanya dapat mengikuti aktiviti kita dengan baik setakat ini. Jadi semua pun Kak Nisa bagi 5 bintang ataupun 5 senyum. Baiklah. Dah siap cikgu beri mereka ganjaran. Yeay, berikan tepukan untuk diri sendiri. Bagus semua. Cikgu, mana kan kita pun dah tak banyak masa bersama. Saya seronok sangat hari ini kita dapat lakukan pelbagai aktiviti, penyiasatan, reka bentuk dan sebagainya. Kita dah tiba di penghujung rancangan dan saya nak minta Cikgu Tun untuk berikan rumusan terhadap apa yang telah kita sama-sama pelajari setakat hari ini. Silakan Cikgu Tun. Ya, tadi tu yang kita dah buat penilaian dalam bilik darjah iaitu PBD. Okey, dengan contohnya soalan-soalan yang cikgu kemukakan. Baik.
ni? Mengapa objek ni menyerap air paling banyak? Kenapa objek ni menyerap air paling sedikit? Yang mana mempunyai kebolehan menyerap air paling tinggi? Okey. Susun tadi susun kumpulan. Kelaskan, kelaskan objek kepada dua kumpulan iaitu mengikut ciri-cirinya. Itu semua cikgu dah buat penilaian bilik darjah. Okey. Lepas tu kita pergilah kepada kesimpulan apa yang telah anak-anak murid cikgu di seluruh Malaysia dan juga yang di Google Meet boleh dapat pada hari ini. Baik. Yang pertama ialah murid dapat mengenal pasti empat objek yang menyerap air dan empat objek yang tidak menyerap air. Kemudian dah buat penyiasatan, murid mengelaskan objek tersebut berdasarkan keupayaan menyerap bahan dan memerihalkan keupayaan tiga objek dengan cara kita membuat penyiasatan juga berdasarkan jenis bahan yang berbeza. Okey, dan kita ada tiga kepentingan objek yang menyerap air dan tidak menyerap air. Itu antaranya lah. Dan akhir sekali kita reka cipta bekas pensel daripada kebolehan menyerap air iaitu tidak boleh menyerap air menyebabkan alat-alat di dalamnya terselamat daripada basah. Ya, betul. Ya. Baiklah cikgu, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada murid-murid yang bersama-sama dengan kita pada hari ini. Kita ada murid-murid dari tiga buah sekolah berbeza dari seluruh Terengganu, di mana kita ada murid-murid dari SK Bukit Payung Marang Terengganu, Sekolah Rendah Islam Iman Pengkalan Berangan Marang Terengganu dan SK Tok Rando Ajil Terengganu. Cikgu Tun, kalau murid-murid di rumah semua nak dapatkan bahan-bahan pembelajaran kita pada hari ini, kat mana mereka nak dapatkan cikgu? Ya, dan latihan pengukuhannya kita boleh cari dekat sumberku. Ya, jadi murid-murid di rumah boleh minta bantuan ibu bapa atau penjaga untuk ke laman web sumberku untuk mendapatkan bahan-bahan latihan pengukuhan. Baiklah cikgu, terima kasih sekali lagi cikgu Tun dari SK Bukit Payung Marang Terengganu. Cikgu Tun dah janji sebelum kita akhiri rancangan kita nak nyanyi bersama-sama. Terima kasih murid-murid seluruh Malaysia kerana menonton kami di Didik TV KPM. Kita akan jumpa lagi di episod akan datang. Jom cikgu kita nyanyi. Jom semua, bersedia semua. Ada objek serap air, ada objek kalis air, mop, kapas, tuala dan tisu serap air. Celup-celup dalam air, air akan berkurang. Mana pergi, mana pergi, diserap objek. Iya. Jom semua, kita nyanyi sama-sama. Ada objek serap air, ada objek kalis air, paku, siri, plastik dan getah, kalis air. Celup-celup dalam air, air takkan berkurang. Kalis air tak serap air. Didik TV KPM.